Cara bersiwak ni, kita letak gigi atas dulu ni. Letak gigi atas. Tarik gigi atas dulu. Lepas turun gigi kanan bawah. Naik gigi atas kiri. Turun gigi kiri bawah. Pegang dia lagu ni. Tiga jari ke bawah ni. Dua jari ke atas ni. Pegang gini. Jangan duduk pegang gini. Jangan duduk pegang gini lah. Jangan duduk pegang gini lah. Macam-macam. Oh, ha, pegang dia begini cara dia. Siwak ni paling panjang sejekah. Jangan pak jekah. Sejekah paling panjang lah. Sejekah paling panjang ni. Paling panjang. Jangan. Pokok. Ada style dengan pokok-pokok. Nampak macam tahu evergreen boleh nampak. Jenis tahu. Allah panjangnya. Supo aria cocok orang jadi korohok pula. Paling panjang sejekah. Paling pendek 4 jari. Okey 4 jari. Lepas pada 4 jari boleh buai dah. Boleh buai dah. Nampak. Cara nak buai dia. Moga dia ni benda sunat. Jangan pekung. Jirik ke apa. Tak boleh. Nampak. Lagu mana kita ambil kita koyok dulu. Biar jadi macam siapa. Baru tuhuk dari tu siapa. Jangan ni siwak hotok-hotok. Pakai tuhuk gitu orang jirik ke apa ni sunuh Nabi. Jangan buat kerja lagu tu. Nah, benda sunuh jangan tok kaki. Bak tu tok gini hang kita. Lepas pada sudah gini jelas, ha. Buat straight pula dia. Straight pula. Ha, jangan siwak gini. Luka gosok.